Okeylah. Kita ni kan bercakap mengenai dengan sambutan Hari Diabetes Sedunia 2012, mungkin akan lebih dijelaskan oleh doktor barangkali. Dan mengenai dengan tanggungjawab jururawat pendidik diabetes dalam menangani penyakit diabetes bersama jururawat kita ni dengan Jamilah. Jadi barangkali boleh menjelaskan mengenai dengan sambutan Hari Diabetes Sedunia 2012, doktor. Okey. Jadinya sambutan Hari Diabetes Sedunia ini selalunya setiap tahun lah pada bulan pada 14 hari bulan November. Tapi negara Brunei Darussalam kami menyambut dalam setahun lah sampai tahun depan dengan acara-acara lah pasal matlamat Hari Diabetes Sedunia ini untuk untuk mempromot dan meningkatkan kesedaran mengenai penyakit diabetes. Jadinya bukan saja kepada orang awam tetapi juga dengan health professional atau profesional kesihatan seperti doktor-doktor, DNE, nursing, jururawat dan juga kepada mereka yang berisiko untuk mengidap penyakit diabetes dan juga generasi muda kami lah. Jadi bukan saja yang orang-orang yang berumur yang ada risiko tetapi juga kanak-kanak juga lah generasi muda kami. Jadinya dengan itu kami juga mengadakan dengan berhubung dengan itulah pusat promosi kesihatan untuk mengadakan acara seperti simposium itu untuk health professional kami, mengadakan Diabetes Day untuk orang awam dan juga education untuk health professional kami dengan diabetes camp juga lah untuk kanak-kanak juga. Jadi apa yang ingin disampaikan kepada orang ramai sempena dengan Hari Diabetes Sedunia ini? Okey, so untuk orang ramai itu kan diadakan insyaAllah 2 hari bulan Disember, bulan 8 dan akan diadakan di Pusat Promosi Kesihatan. Okey. Di antaranya apa yang disampaikan di sana tu? Apa yang diadakan barangkali? Jururawat. Saya dapat membantu. Ya, silakan. Sambutan walaupun World Diabetes Hari Diabetes Sedunia disambut pada 14 November, tapi kami memulakan sambutan diabetes ini mulai Disember 2 Disember. Bertempat insya-Allah di Pusat Promosi Kesihatan. Jadi di sana kami menumpukan kepada family day kita ni. Jadi semasa di sana semasa event itu nanti akan diadakan macam aktiviti kesihatan, aerobik, walkathon apa tu. Samping itu memberitahu juga mengenai makanan yang sihat. Jadi insya-Allah kami akan mengadakan makanan masakan sihat dengan masakan sihat. Jadi untuk menguji level tahap pengetahuan awam mengenai kesihatan, mengenai diabetes. Itu untuk permulaan. So it's lebih kepada family fun day. Adakah lok bampak makanan sihat barangkali? Jadi sambutan Hari Diabetes Sedunia 2012 ini apa sebenarnya hubung kaitnya dengan tanggungjawab jururawat pendidik diabetes ini? Sebab ia tajuknya untuk 5 tahun dibanding mulai 2009 kalau tidak silap saya, ini tahun 9. Ini tahun keempat, semua tajuk utamanya, tema utamanya adalah mengenai pendidikan. Jadi tahun ini temanya to protect the youth. Maksudnya kita ni menjaga masa depan kita ni, anak-anak kita ni. Jadi bagaimana untuk menjaga bisnia ni salah satunya sebab melalui pendidikan. Pendidikan diabetes, mengenai apa dia diabetes, risiko diabetes, apa komplikasi diabetes, rawatan diabetes. Jadi lebih pesakit diabetes memang di satu tujuan kami Diabetes Nurse Educator atau pesakit lebih mengenali sebagai DNE lah. Tugas kami menimbulkan kesedaran kepada mereka untuk mengawal diabetesnya supaya mencegah komplikasi. Tapi untuk yang belum mengidap diabetes, di sana kami fokuskan untuk dia tu lebih peka dengan keadaan diabetes. Mencegahlah sebelum terkena. Sebab diabetes
penyakit sepanjang hayat. Okey. Bila bercakap dengan diabetes ini, doktor, siapa orang yang tinggi risiko mengidap penyakit diabetes? Selalunya kalau satu adalah umur lah, sudah umur meningkat tu. Ia punya kegemukan mungkin. Jadi punya chance lah untuk mendapat diabetes tu tinggi sedikit lah. Dan satu lagi adalah seperti merokok, pemakanan yang tidak sihat, aktiviti fizikal yang kurang, dan itulah, dan sesiapa yang ada tekanan darah tinggi. Ya, kalau merokok di antara salah satu penyebab diabetes, mungkin shisha adalah di antaranya juga. Kerana ini lebih teruk daripada merokok, saya rasa. Merokok cuma sedikit asap, tetapi shisha ni berkepul-kepul di dalam badan macam kebakaran. Walaupun sekejap saja. Jadi sejauh ini di negara kita Brunei Darussalam, statistik bagi mereka yang mengidap diabetes ini bagaimana? Di Brunei Darussalam statistiknya kalau nombornya tu Indo Pulang ada, tetapi kalau kami lihat dengan negara yang rasio penduduk tinggi. Kalau di Singapura atau Malaysia dalam perbelasan lah. Jadi kami sangka Brunei macam tu jual lah. Dalam perbelasan tu jual. Kita perlu mencegah lah, kerana mencegah itu lebih baik daripada mengubati ya. Dan barangkali dalam pada itu, macam mana kesedaran orang ramai lah sejauh ini mengenai dengan diabetes ini? Okey. Alhamdulillah ada juga yang sudah peka dengan keadaan diabetes, memandangkan kalau di Brunei diabetes adalah pembunuh nombor 3 di Brunei Jadi 3 teratas. Jadi peranan kami memberitahu awam agak apanya kita ni lebih terpaksa lebih diungkayahkan lagi, diusahakan. Pesakit Alhamdulillah juga dengan adanya Diabetes Nurse Educator ni, pengetahuan mereka mengenai diabetes dan bagaimana mengendalikannya, alhamdulillah makin meningkat. Cuma yang belum lagi mengetahuinya yang sangat ialah kami melalui promosi, membantu dengan bantuan promosi kesihatan, dengan mengadakan kaunseling, bekerjasama dengan program kesihatan yang lain lah, Mukim Sehat, pemulihan jantung. Jadi kami di sana kami ikut menyertai kumpulan kesihatan ini untuk membagi maklumat mengenai diabetes, mengenai kaunseling. Walaupun bis dia itu bukan pesakit diabetes, kami maklumkan apa dia diabetes, bagaimana untuk mencegahnya, dan siapa yang berisiko. Okey. Jadi dalam pada itu apa yang diharapkan untuk menarik orang ramai lah dari pihak BIS kita dalam Hari Diabetes Sedunia ni? Mungkin ada sesuatu yang menarik orang ramai supaya kan lebihnya orang sukalah, macam yang kata ni ke mall, suka ke mall tu macam tujuan dengan Hari Diabetes diadakan pameran semuanya. Orang kata ni suka dalam keadaan ni. Okey. Yang selalu dibuat untuk menarik yang awaman ni melalui roadshow. Jadi kami tempatkan di mana tempat strategik kami pernah mengadakan di mall, Times Square, dan juga di mukim-mukim. Jadi roadshow tu termasuklah mencek paras gula, itu sangat diminati, kolesterol juga dan tekanan darah lah. Jadi silakan. Jadi setelah dicek, yang datang ini nanti akan berjumpa dengan kami Diabetes Nurse Educator, dan kami memberitahu tindak balas adakah keadaan gulanya itu normal atau berisiko macam itu. Di samping itu kami tanyalah family ada mengidap diabetes atau tidak, macam itu, atau di segi obesity atau tidak. So risikonya kami lebih menagih kepada risiko pesakit diabetes lah. Saya pernah mendengar mengenai dengan ceramah mengenai dengan kesihatan, katanya punca diabetes ataupun kencing manis bukan disebabkan kita ni makan yang banyak manis-manis. Punca yang pastinya lah, mungkin salah satu sebabnya ialah genetik ataupun keturunan. Apakah ini betul? Betul. Salah satu faktor risiko untuk mengidap diabetes, salah satunya yang paling utama is keturunan. Lepas tu diikuti dengan pemakanan yang tidak sihat, amalan hidup yang tidak sihat, maksudnya tidak bersenam, kegemukan. Jadi bila family-nya ada diabetes genetik, perlu berhati-hati lah. Perlu lebih berhati-hatilah. Sebab dia di dalam badan. Barangkali makan yang manis-manis itu boleh menyokong, menambah risiko. Tapi bukan penyebabnya. Kita perlu ingat, bukan itu salah satu penyebab utama lah. Jadi itu kita perlu ingatlah sebenarnya. Hari ini musim buah-buahan, makan manis buah-buahan ini juga adakah ianya boleh
tidak salah memakan buah, cuma ikut catuannya. Macam kan berpantun ni, tidak salah memakan buah. Kena perlu ikut catatan. Sebab banyak yang salah persepsi kan, makan buah banyak. Sebenarnya boleh. Okey, Banar tah. Patut tak Sudirman menyanyi lagu Jamilah Nas ataupun Jururawat ya. Sesuai, mungkin akan menghiburkan pesakit-pesakit, pengidap-pengidap diabetes. Itu satu terapi sebenarnya. Ya. Jadi di sini doktor, seperti yang dikatakan tadi, pada 2 Disember akan diadakan di Pusat Promosi Kesihatan. Selain daripada pameran-pameran dan juga orang ramai berkunjung di Pusat Promosi, adakah forum-forum akan diadakan? Forum-forum saya rasa Forum mengenai dengan pusat yang forum kepada lebih kepada ahli profesional. Ya. Ahli profesional. Sebagainya Doktor. seperti saya mention medical symposium lah untuk doktor-doktor yang di RIPAS dan juga arah klinik kesihatan lah. Jadi berapa lama pameran ataupun sambutan Hari Diabetes Sedunia ini akan diadakan? Dicadangkan sampai tahun 8 bulan Jun. Adakah barangkali perancangan kesedaran mengenai dengan diabetes ini diadakan di sekolah-sekolah atau mungkin karena kita bermula daripada murid-murid atau penuntut-penuntut, karena mereka inilah bakal generasi akan datang yang menangani permakanan sihat. Karena kalau kita lihat hari ini doktor ya, anak-anak kita ni suka makan keropok, suka makan minum minuman manis, minuman botol, minuman dan makanan-makanan segera yang mana ini barangkali sedikit sebanyak banyak membawa risiko-risiko. Ya, memang masuk dalam perancangan kami lah, iaitu melawat ke sekolah-sekolah dengan bantuan school health, kesihatan sekolah lah. Jadi insyaAllah kami akan ke sekolah-sekolah membagi taklimat mengenai diabetes atau masuk dalam perancangan kami sampai awal diabetes. Saya teringat ya bila ada pemeriksaan ke sekolah-sekolah, kalau itulah dulu masa damit-damitnya hari ini hari dentist ni ada pemeriksaan gigi. Baru tekan urus gigi benar-benar tu kalau sudah doktor tu melihat bola. Jadi adalah orang kelihatan kesedaran ketenet sepatutnya. Macam itu je akhirnya hari ini ada pemeriksaan kesehatannya. Jangan makan manis-manisnya. Sudah esok makan dia berbalik. Jadi kerana kesedaran itu ya, kerana kesedaran belum banyak dalam perkara ini. Jadi bercakap dengan Hari Diabetes Sedunia ni, sejauh ini macam mana sambutan orang-orang Ketanil dalam Jaraya Warabis kita ni? Alhamdulillah sangat memberangsangkan. Jadi sambutannya memang memberangsangkan lah. Setiap tahun kami mengadakan Jaraya Warabis itu memang mendapat sambutan. Termasuk memberikan pamphlet lah kepada orang. Ya, pamphlet, kuis pun kami kuis mengenai diabetes. Jadi di sana kami dapat melihat pengetahuan awal mengenai diabetes. Barangkali juga dapat kita salurkan di radio mengenai dengan Hari Diabetes Sedunia, kuis-kuis dengan hadiah-hadiah supaya orang Ketanil lebih lebih prihatin mengenai dengan perkara ini, kerana Kerajaan Kebudayaan Maha Mulia memperuntukkan peruntukan yang begitu tinggi semata-mata untuk kesihatan Ketanil di negara Brunei Darussalam ini. Jadi mungkin doktor ingin menambah sedikit sebanyak mengenai dengan sambutan Diabetes Sedunia 2012 ini yang akan diadakan, bagaimana? Mungkin ada yang tidak disampaikan ataupun khususnya kepada kesedaran orang ramai lah mengenai dengan penyakit ini. Saya akan beritahu sajalah kalau kami, saya dan Jamilah dari Pusat Diabetes di RIPAS, jadinya barangkali orang yang dah sadar lah, di Pusat Diabetes bukan saja doktor sama jururawat lah, tapi ada juga pakar-pakar yang lain seperti pakar dengan bahagian penjagaan kaki, kami punya pakar pemakanan yang juga kalau seorang pesakit datang berjumpa dengan kami, kalau ada masalah-masalah macam barangkali ada orang yang dah tahulah apa yang pemakanan yang sehat yang patut diikuti. Jadi boleh kami bagi nasihat lah, dan pakar-pakar yang tertentu pun boleh memberi nasihat juga. Jadi sebenarnya kalau kita ke klinik-klinik ataupun ke hospital dalam unit khususnya bagian diabetes bukan saja doktor yang dikhususkan untuk diabetes ini semata-mata, tapi mereka mempunyai pakar-pakar di atas sendiri. Kalau sekiranya sudah diabetes mungkin mengidap kaki ataupun ada juga kancing gigi, kancing gigi kah? Ada yang bukan kancing leher, kancing gigi. ada yang mengatakan boleh kerosakan gigi, mata dan juga sebagainya bagi mereka yang mengidap diabetes ini. Jadi banyak sebetulnya itu yang perlu kita ketahui. Yang paling penting adalah kita membuat pemeriksaan awal Jadi dalam pada itu apa saranan
dan Jamilah lah selaku jururawat. Saya suka kalau bila menyebut Jamilah, saya terkenang terus lagu Sudirman ini. Jururawat Jamilah. Orangnya ceria. Alhamdulillah. Jadi untuk makluman, DNE ini jururawat pendidik diabetes bukan hanya berada di Hospital Ripas, tapi di ke-4 daerah ada di Hospital Seri Sekawan. Jadi jika mahukan pemeriksaan mungkin secara walk-in agak susah. Jadi kalau macam ada yang mahu maklumat mengenai pesakit mengenai diabetes yang bukan diabetes tapi mahu mengetahui diabetes, boleh datang berjumpa dengan kami. Jadi kami dapat memberitahu apa dia diabetes. Mungkin kebetulan ada yang ke hospital ini dan ingin mengetahui apa dia diabetes. Okey. Jadi untuk mendaftar adakah perlu terus ke sana atau barangkali ke klinik-klinik yang berdekatan dulu? Kalau untuk pemeriksaan terpaksa klinik-klinik. Okey. Tapi kalau hanya untuk mengetahui apa dia diabetes, insya-Allah kami dapat membantu. Okey, terima kasih. Dan doktor barangkali ada saranan kepada orang ramai mengenai diabetes. I think satu yang yang cara-cara kami meningkatkan kesedaran lah, iaitu tahulah tanda-tanda diabetes lah yang awal, seperti kuat membuang air kecil, atau rasa dahaga selalu. Jadinya ini semestinya itu diabetes lah, tapi itu tanda-tandanya, atau berat badan yang menurun. Jadinya itu yang penting orang sadarlah, pasal kadang-kadang ada rasa tapi okey kali lepas jumpa doktor, tapi itu adalah satu tanda-tandanya. Jadi itulah. Terima kasih doktor, terima kasih Dayan Syamilah, jururawat pendidik diabetes, dan juga Dayanku Dr. Amalina Pengiran Dr. Muhammad Yaakob, pegawai perubatan. Kita bercakap mengenai dengan sambutan Hari Diabetes Sedunia 2012 dan tanggungjawab jururawat pendidik diabetes dalam menangani penyakit diabetes ini. Jadi alhamdulillah, terima kasih juga kepada penonton. Mudah-mudahan anda akan memberikan satu ilmu yang terbaik.